Assalamualaikum, Dr. Aimi here, Dr. Love Sukuk. Resipi mudah saya kongsikan hari ini adalah sup ayam berempah, pembuka selera anak-anak. Confirm hirup kuah sampai licin macam budak ni. Okey, jom kita tengok. Saya gunakan Philips pressure cooker. Hanya guna sedikit minyak, kita tumis bahan kisar. 1 biji bawang merah, 3 biji bawang putih, 1 inci halia. Kemudian saya guna paste yang saya dah siap buat. Guna saute high temperature. Masukkan 2 sudu besar rempah sup, rempah 4 sekawan. Okey, betul nak cepat defrost ayam, kita letakkan dalam bekas besi dan alihkan dengan air di dalam singki. Baru dia cepat di defrost. Buat sup kena ada bahagian tulang lah bagi dia sedap. Air atas sedikit daripada paras ayam. Pressure cooker ni air takkan kering. Lagi bertambah ada sebab air ayam pun akan keluar. Masukkan carrot, sedap bagi rasa manis-manis. Kalau ada kentang pun masukkan. Okey, tutup lid, valve seal, set steam 7 minit je. Ayam masak elok, lembut tapi takkan hancur. Kalau masak banyak air macam sup ni, jangan terus buka. Biar keep warm few minutes macam ni. Maksudnya dah 3 minit dah keep warm. Baru pelan-pelan tolak valve to bake atau vent. Pakai senduk ya. Ni kalau tolak laju nanti air sup boleh menyimpah keluar. Bahaya dan comotlah dapur kita. Okay, once floater dah turun, boleh buka lid. Masukkan tomato, perasakan dengan garam. Lidihkan sekejap guna saute high temperature. Ha, dah siap. 20 minit je anak-anak dah boleh makan. Taburkan daun sup, daun ketumbar jika ada. Lebih bangkit rasa dia. Saya punya baru habis. Okey, itu saja. Selamat mencuba. Okey, jangan lupa like, subscribe dan share Dr. Aimi's Kitchen. Follow juga Insta saya untuk resipi mudah yang lain.